Ketika pengundi PRK Rompin mengundi hari ini, penduduk di Permatang Pauh pula mempunyai dua hari lagi untuk menetapkan pilihan mereka. Walaupun perang poster dan kempen agak suram, namun ia tetap dicemari insiden poster dirosakkan. Untuk laporan dari PRK Parlimen Permatang Pauh bersama Atika Hanim Silakan Atika Miza, terima kasih hadiah Angkasa Saudara, ketika ini suasana kempen pilihan raya kecil Parlimen Permatang Pau semakin rancak. Namun di Pekan Permatang Pau tidak banyak bezanya. Sekalipun meriah dengan bendera dan kain rentang pelbagai parti yang bertanding. Namun ia tidak dapat membunyikan suasana sebenar Pekan Terbabit yang suram dan hambar dari segi pembangunan dan hanya bangunan lama menjadi mercu tanda kawasan berkenaan. Seolah-olah seperti pekan mati walaupun di siang hari pekan terbabit jauh dari kesibukan dan tambah sunyi menjelang senja. Menurut penduduk, pembangunan dan kemajuan di pekan Permatang Pau agak perlahan sejak beberapa tahun lalu. Seorang penduduk, Ros Akmar yang sudah menetap di Permatang Pau lebih 30 tahun, mengakui pekan itu tidak banyak berubah malah ketinggalan jika dibandingkan dengan Bandar Seberang Jaya dan Bukit Mertajam. Keadaan itu menyebabkan penduduk terpaksa ke pekan berhampiran untuk mendapatkan perkhidmatan dan kemudahan yang diperlukan. Ini seperti mana dulu 17 tahun yang lepas pembangunan tak ada di sini kalau kita tengok pun jalan masih sesak macam mana 17 tahun yang lepas sesak samalah sampai hari ni tak ada nampak kata pembangunan berlaku ataupun ada perancangan-perancangan nak melebarkan jalan ayah jalan jalan ni kalau pada dalam, dalam saya tengok saya naik kereta tadi tu berdebung-debung debung depa dua belas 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 daya tu boleh nampak cantiklah jalan ni kira masih tani apa pokok banyak yang tak terbang yang menjadi rungutan keadaan jalan yang sesak akibat tiada perancangan untuk pelebaran jalan. Jika ada pun, cuma penambahbaikan jalan raya yang berlubang dan rosak. Pekan Pemantan Pau amat menyedihkan. Kita tengok dengan keadaan jalan yang sesak, jadi susah untuk pengguna pengguna jalan raya untuk menuju ke destinasi masing-masing. Kita lihat di situ juga pembangunan yang tak nampak hambar lah, hambar dan tidak ada nampak-nampak pembangunan. Saya buat masalah ni lah. Saya nampak macam Permatampoh poh ni tak ada apa pun perbezaan daripada dulu sampai ke lah ni. Jadi pembangunan terlampau kurang sangat. Tengok kalau kita tengok daerah-daerah lain macam daerah Perak semua ada pembangunan kita mana. ini menempuh Memang daripada ni tak boleh nak buat apa, kerajaan doa ada pun. Tak ada pembangunan langsung. Penduduk juga hairan kerana pekan Permatang Pau seharusnya menjadi pekan yang membangun. Namun tidak seperti yang diharapkan. Rata-rata penduduk di sini bersawah dan pekerja kilang. Kempen pelarai kecil permata pau walaupun agak sunyi dengan kemeriahan bendera dan poster yang dipasang parti-parti bertanding namun tetap dicemari dengan insiden banner dan poster yang dirosakkan. Namun bagi calon BN Suami Sabudin, perbuatan tidak bertanggungjawab. Itu isyarat pihak lawan semakin kusar dengan gelombang yang bakal dicetus BN. Poster kita ada panel kita di dirosakkan oleh parti pembangkang saya rasa itu menunjukkan dah ada uh, satu perasaan yang gusar di pihak uh, di belah sana lah Pagi tadi sekurang-kurangnya 15 buah banner LBN yang dipasang di sekitar Permatan Pau didapati dimusnah dan dikoyakkan. Banner berkenaan antaranya mendedahkan tindak tanduk kerajaan negeri yang selama ini disifatkan memanipulasi dan menindas rakyat Pulau Pinang termasuk isu menaikkan kadar air dan perindasan terhadap peniaga Bumi Putra. Di sebalik semua cabaran itu, suami kekal positif dengan penerimaan masyarakat tempat kelahirannya itu untuk memberi kepercayaan kepada dirinya. Semangat saya semakin tinggi untuk melakukan satu sejarah baru di Pematang Pau. Insyaallah kalau diberi keizinan oleh Allah Subhanahu taala saya akan membantu wakil rakyat sebagai wakil rakyat akan membantu seluruh warga Pematang Pau dalam apa Beliau antara lain komited untuk terus memperkukuh sekolah agama rakyat di kawasan itu dan bekerjasama dengan pihak pengurusan sekolah. Terdahulu suami hari ini bertemu warga emas, anak-anak yatim dan orang kurang upaya OKU dalam satu majlis penyerahan bantuan di Wisma Transformasi di Permatang Pau. Walaupun berbeza ideologi politik dalam keluarga, namun ia tidak menghalang kebahagiaan institusi kekeluargaan yang terjalin sejak sekian lama. Yang penting perlu saling menghormati. Formula itulah yang dipegang salah seorang penduduk kampung Saadun Permatang Pauh, iaitu Muhammad Rahim Talib, 53 tahun, yang sanggup memasang bendera dan kain rentang parti politik yang berbeza di perkarangan rumahnya. Tingkah laku Abdul Rahim itu menarik perhatian kru kami untuk mendekatinya. Tiga orang anaknya yang berusia 21 hingga 29 tahun mempunyai kecenderungan parti politik yang berbeza iaitu BN. Sedangkan beliau dan isteri pula menyokong perjuangan parti PAS. Menganggap politik hanya perkara kecil, beliau tidak kisah untuk memasang bendera Barisan Nasional dan bendera PAS bagi menghormati pendirian politik bersama di bawah satu bumbung. Jelasnya kefahaman politik yang berbeza tidak wajar menjadi sebab perbalahan ummah. Apa apatah lagi keluarga. Kenapa kita bertelengkah? Sedangkan di masjid kita boleh satu rumah. Di masjid kita boleh satu amno dan pas. Boleh bersatu dengan satu tok imam. Satu imam sujud dan rokok sama sekali. Kenapa kita di di ni? Di, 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 di persada politik. Kenapa kita tak dapat lakukan itu semua? Beliau turut menasihatkan orang ramai agar tidak terlalu taksub dengan sesuatu fahaman politik yang penting menggunakan kuasa mengundi sebaiknya empat kes diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 menerusi operasi bersama Jabatan Kastam, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kebenggunaan KPDNKK, pihak polis dan skuad pengguna di sekitar Permatang Pau semalam. Ketua Cawangan Pegawai Penguat Kuasa KPDNKK Abdul Madi Wahab berkata tiga kes dikenakan di bawah Akta Timbang dan Suka 1972. Manakala tiga kes lagi di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga Anti Pencatutan 2011. Sebanyak tiga premis diberi notis di bawah Seksyen 21 dan kompaun sebanyak RM800 turut dikeluarkan. Hasil pemeriksaan juga mendapati kebanyakan peniaga mematuhi peraturan yang ditetapkan dengan mengenakan cukai barang dan perkhidmatan GST terhadap produk yang dibenarkan sahaja. Dan saya harap perkara seperti ini dapat diteruskan lagi dan operasi ini juga akan diteruskan bagi memastikan semua sekali kawasan yang berada di seberang perair utara dan tengah dan juga Pulau Pinang mematuhi atas cukai barangan dan perkhidmatan. 35 premis perniagaan diperiksa melibatkan kawasan Permatang Pau, Permatang Pasir dan Penanti dalam operasi ini. Nelayan Pulau Pinang kecewa dengan tindakan Kerajaan Negeri Pulau Pinang uh, menaikkan caj uh, bayaran lesen menduduki sementara TOL untuk sekitar seekar tanah hampir tiga kali ganda. Berbanding sebelum ini hanya RM300 dan kini kadarnya naik mencecah RM1000 bagi setiap tanah yang dibangunkan. Timbalan Pengerusi Persatuan Nelayan Pulau Pinang Arshad Omar berkata sebelum tahun 2008 caj bayaran TOL ada dikenakan namun hanya kepada sebahagian unit persatuan nelayan yang kadarnya masih berpatutan dan tidak membebankan isu kenaikan kadar TOL itu berlaku selepas peralihan kuasa tetapi rata-rata mereka hanya mengetahuinya apabila cuba membangunkan tanah terbabit menurut Arshad kebanyakan nelayan tidak mampu membayar kadar baru terbabit apatah lagi pendapatan yang diperoleh setiap unik berbeza dan tidak seimbang terutamanya musim tengkujuh. Jadi satu bebanan kepada nelayan sendiri sebab bagi unit-unit yang tak ada aktiviti ekonomi mana unit terpaksa buat kutipan daripada ahli untuk nak menjelaskan apa bayaran sewa tu itu. Jadi pada unit-unit yang mempunyai semua ekonomi, kalau dia ada peniagaan pasar nelayan dan sebagainya mungkin dia boleh tampung. Tapi ada unit-unit yang tak ada aktiviti ekonomi. Jadi dia ini terpaksa kena buat kutipan daripada ahli sendiri untuk nak menjelaskan bayaran TOI itu. Jadi ini satu bebanan lah kepada nelayan sendiri. Sementara itu, pengurusi lembaga ikan Malaysia LKIM, Datuk Irmohizan Ibrahim, turut mempertikaikan tindakan kerajaan negeri. Tetapi ketika ini uh, RM1,000 untuk se seekar tanah dan ini amat memeritkan kehidupan mereka dan mereka mengadu kerana tangkapan mereka pun adakalanya tidak mencapai tahap RM1,000 dalam sebulan dan, dan saya fikir ini sangat uh, membimbangkan terutama sekali masa depan nelayan yang ada di negeri Pulau Pinang maupun di Permatang Pau. Terdalu Datuk Irmohizan mengadakan lawatan ke jeti nelayan di ujung Batu-Batuwerf dan menyampaikan cek bantuan bencana di Permatang Ara, Permatang Pau. Doktor Pakar Masuk Kampung, inisiatif diperkenalkan sekumpulan doktor pakar dari Hospital Seberang Jaya HSJ yang prihatin terhadap masalah pesakit terutamanya di kawasan Permatang Pau di Kampung Pedalaman. Petang tadi antara lokasi yang dilawati adalah Kampung Guar Perahu dan Bukit Indra Muda di Seberang Perai Tengah. Mereka... Mereka yang terdiri daripada barisan doktor pakar melawat pesakit yang pernah mendapatkan rawatan di hospital Seberang Jaya yang telah dibenarkan pulang ke rumah. Meluangkan masa dan memeriksa pesakit, pakar perubatan ini turut memantau perkembangan keadaan kesihatan terkini para pesakit yang dilawati. Seorang pesakit diabetes Osman Omar antara yang dikunjungi. Saya rasa ke, kehadiran Datuk Sri ini melawat orang-orang uh, sakit pula bawa dengan doktor-doktor semua. Sekurang-kurang tak pergi ubat, tak makan ubat pun dia rasa lega. Pasal seronok. Macam apa? Bukan selalu ni. Orang nak main melawat kita. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya yang turut mengetahui rombongan berkata inisiatif itu membalikan pesakit tidak lagi perlu ke hospital. Sebaliknya, para doktor sendiri melawat mereka di rumah bagi tujuan rawatan susulan mahupun nasihat. Mereka pergi nasihat. dengan uh, nurse, dengan pirupuli uh, anggota, dengan pakar neurologi, pakar ortopedik, pakar apa nama pakar juru pulih. Ya, semua lah. Pergi dan saya ikut sama saya lihat bagaimana mereka buat kerja. Ya. <tuh> Rupanya mereka ni dah pun menjalankan program ini sejak awal tahun lagi. Tambah Datuk Sudirata Hilmi, program ini akan diteruskan ke beberapa lokasi lain di seberang Perai Tengah. Saudara sekian dahulu lintas langsung di kampung Gros Street buat masa ini dan kembali bersama dengan Miza untuk perkembangan di sana.